warahmatullahi wabarakatuh. Tafsir surah Al-A'la. Ambil mushaf. Bismillahirrahmanirrahim. Diam, kalian. Boleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kuliah kita pada malam ini InsyaAllah dengan izin daripada Allah kita mentadabbur surah Al-A'la. Surah Al-A'la merupakan surah yang ke-87 dalam susunan Al-Quran Al-Karim. Dalam mushaf berada dalam muka surat 591. Kata ulama di antaranya dalam tafsir Al-Imam Ibn Katsir rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumihi fid dharain amin. Surah ini adalah suratul Makkiyah. Surah Al-A'la ini merupakan surah Mekah, iaitu surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam masih dalam peringkat dakwah di Makkah sebelum hijrah. Bagaimana kita sedia maklum, ayat-ayat atau surah-surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum hijrah dinamakan sebagai suratul Makkiyah, surah Mekah ataupun ayat Mekah. Dan ayat ataupun surah yang turun selepas hijrah, walaupun turun di Mekah, tapi turun selepas hijrah, maka dinamakan dengan suratul Madaniyah, surah Madinah ataupun ayat Madaniyah. Surah Al-A'la ini surah yang bermula dengan Sabbihisma rabbikal a'la, dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam salat hari raya. Bagaimana hadis daripada An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu menceritakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a fi idaini bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiyah wa in wafaqa yawmal jumu'ah qara'ahuma jami'an. Hadis riwayat Imam Muslim, bawahu Muslim. Kata Nu'man bin Bashir, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca dalam salat dua hari raya, yaitu salat Aidil Fitri dan juga Aidil Adha. Baginda membaca Sabbihisma rabbikal a'la, yakni surah Al-A'la, dan hal ataka hadithul ghashiyah, rakaat yang kedua,
Rakaat yang pertama Nabi baca surah Al-A'la kata An-Nu'man bin Bashir, dan dalam rakaat yang kedua Nabi membaca surah Al-Ghashiyah, iaitu yang bermula dengan hal ataka hadithul ghashiyah. Kata Nu'man lagi, wa in wafaqa yaumal jumu'ah, jika menepati hari Jumaat, qara'ahuma jami'an, maka Nabi turut membacanya juga pada hari Jumaat pun sama juga. Rakaat yang pertama surah Al-A'la, dan rakaat yang kedua surah Al-Ghashiyah. Dan begitu juga dibaca oleh Nabi SAW dalam solat witir. Dalam solat witir, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya daripada sahabat Nabi Abi Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Abbas, Abdul Rahman bin Abza, dan juga Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anhum, yang menceritakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fil witri. Kata para sahabat ini, Sayyidatina Aisyah, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Abbas, semua mereka menceritakan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca dalam salat witir, Sabbihisma rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun. Rasulullah juga membaca qul ya ayyuhal kafirun, iaitu rakaat yang kedua setelah Fatihah. Wa qul huwallahu ahad, dan juga Rasulullah membaca qul huwallahu ahad, iaitulah dalam rakaat yang ketiga. Wa zadat Aisyah, dan dalam riwayat Sayyidatina Aisyah ada tambahan wal ma'udzataini wal mu'awwadzataini, dan juga dua surah yang bermula dengan qul a'udzu birabbil falaq dan juga qul a'udzu binnas. Jadi ada dua riwayat. Ini satu riwayat menceritakan Nabi baca rakaat pertama Sabbihisma rabbikal a'la, rakaat yang kedua qul ya ayyuhal kafirun, rakaat yang ketiga qul huwallahu saja. Dan satu riwayat lagi, rakaat yang ketiga qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, dan juga qul a'udzu birabbin nas. Sabbihisma rabbikal a'la, sucikanlah. Sabbih ay nazih, dan nazih, tasbih makna tanzih, menyucikan. Sabbih, sucikanlah, isma, nama, rabbikal a'la, Tuhanmu yang maha tinggi. Sabbih isma rabbikal a'la, sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, ayat ini dia merangkumi dua. Yang pertama dari segi akidah, yang kedua dari segi amalan. Dari segi akidah, ayat ini memerintahkan kita untuk mengiktikadkan bahawa sucinya Allah daripada sebarang penyerupaan dengan makhluk, sebarang kelemahan. Sucinya Allah daripada sebarang kekurangan. Mana wajib nama Allah Ta'ala itu disucikan. Tak boleh kita meletakkan pada Allah sebarang nama yang rendah, kerana Allah Ta'ala ini Al-A'la, Tuhan yang maha tinggi, yang layak disebut bagi dia itu adalah nama-nama yang terindah. Jadi sebab itu para ulama menyatakan bahawa asma'ullah, nama-nama Allah Ta'ala ini bersifat tauqifiyah. Dia mesti berhenti pada yang disebut oleh syarak. Ta'ambudiyah dia panggil. Tak boleh kita mereka-reka nama-nama yang baru bagi Allah, bimbang takut tersilap. Kita saja rasa
menyucikan Allah, rupa-rupanya mungkin pemahaman orang lain merendah-rendahkan Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu mencukupi dengan kita menyebut saja sama ada sifat Allah taala, sama ada nama Allah taala, kita sebut saja apa yang disebut sendiri oleh Allah. Apa yang disebut sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma secara ijmali, secara umum, kita mengiktikadkan Maha Suci Allah daripada segala kekurangan. Maha Suci Allah daripada penyerupaan dengan makhluk. Sebagaimana disebut oleh Allah dalam Al-Quran, laisa kamitsli syai'un. Tidak ada yang serupa dengannya sesuatu pun. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Maha Suci Allah daripada memiliki anak. Maha Suci Allah daripada mempunyai sekutu. Maha Suci Allah Subhanahu wa taala daripada zalim. Maha Suci Allah daripada segala sifat-sifat kelemahan, kekurangan dan sebagainya. Itu satu dari segi i'tiqad. Sucikan nama Allah, sucikan Allah, sucikan nama Allah, nama Tuhan yakni Allah yang Maha Tinggi. Dan dari segi amalan pula, Nabi SAW mengajar kita sebagaimana Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menceritakan dalam hadis yang dicatat oleh Imam Ibnu Katsir dan tafsirnya. Kata dia, anna Rasulullah kana idza qara'a, adalah Rasulullah apabila membaca sabbihisma rabbikal a'la, membaca ayat ini di mana Allah Taala suruh menyucikan namanya yang Maha Tinggi, qala, Nabi akan mengucapkan subhana rabbiyal a'la. Nabi akan bertasbih. Kalau kerana tadi ni Allah Taala sebut dalam masa perintah sabbih, fi'il amar atas wazan fa'ala yufa'il, fa'ala yufa'ilu, fa'il. Ini sabbaha yusabbihu tasbihan. Kalau fi'il sabbaha yusabbihu, sabbih, perintah bertasbihlah. Yang bertasbihlah dengan menyebut nama Tuhanmu yang Maha Tinggi. Maka kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Nabi apabila baca ayat ini, maka dia akan terus menyebutkan subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Dan begitu juga terdapat di sana hadis Nabi SAW menyuruh para sahabat untuk menjadikan tasbih subhana rabbiyal a'la ini, jadikanlah ia sebagai tasbih dalam sujud kamu. Ya, jadi sebab itu ketika kita sujud, sebagaimana hadis dalam Sahih Al-Bukhari dan sebagainya, maka di antara zikir dalam sujud ialah subhana rabbiyal a'la. Ya, subhana rabbiyal a'la. Dan di sana ada riwayat dengan tambahan subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ya, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Dalam surah Al-Waqi'ah pula Allah Ta'ala suruh bertasbih, dan fasabbih bismi rabbikal azim. Bertasbihlah dengan nama Tuhanmu yang agung. Maka Nabi menyuruh, jadikanlah ia tasbih dalam rokok kamu. Jadi sebab itu ketika kita rokok, kita bertasbih subhana rabbiyal azim. Ya, subhana rabbiyal azim. Dan di sana ada riwayat yang menyebut tambahan subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Jadi dari segi i'tiqad, wajib kita menyucikan Allah. Kerana tasbih ini subhanallah, subhanallah, subhana rabbiyal azim, maknanya ialah Maha Suci Allah. Wajib i'tiqad kita dalam hati kita, kita meyakini, kita mengiktikadkan menjadi akidah kita bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang maha suci. Tuhan yang bebas, Tuhan yang bersih daripada penyerupaan dengan makhluk, dan bersih daripada sifat kekurangan. Dan Allah Taala ini Tuhan yang maha sempurna, Tuhan yang maha hebat, Tuhan yang maha dipanggil yang maha kuat,
yang maha terlaksana iradahnya. Itu tuan-tuan sekalian makna sabbaha ataupun tasbih. Kenapa kita perlu menyucikan Allah? Dengan diantaranya dengan kita menyebutkan subhanallah, subhan rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku yang maha tinggi, ataupun kita menyebutkan subhanallah, ataupun kita menyebutkan subhanallah wa bihamdih. Kerana kata Allah alladzi khalaqa fa sawwa, Tuhanmu yang merupakan zat yang menciptakan, khalaqa yang menciptakan, fa sawwa lalu menyempurnakan segala ciptaannya. Jadi Allah Ta'ala menciptakan, bayangkanlah berapa banyak tak terbilang ciptaan Allah di alam ini. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitabnya, di antaranya Al-Jawahir dan juga kitab-kitab yang lain, dia kata untuk kita mengenal Allah Ta'ala ini, yang pertama ialah dengan mengenal zat Allah, yang kedua dengan mengenal sifat Allah, dan yang ketiga ni ialah mengenal af'alullah. Af'alullah iaitu perbuatan-perbuatan Allah. Jadi mengenal zat Allah, ayat berkenaan dengan zat Allah paling sedikit dalam Quran. Kerana zat Allah Ta'ala ni maha tersembunyi. Jadi kalau Allah Ta'ala cerita pun kita tak boleh nak gambarkan. Jadi sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan di antaranya satu kenyataan yang umum, laisa kamitsli syai'. Dia zat Allah ini, sifat dia dan juga apa saja yang berkait dengan Allah Ta'ala ini tidak sama dengan makhluk. Jadi sebab itu kata oleh ulama, apa yang tergambar dalam kepala kamu itu adalah Allah, maka Allah bukan begitu. Kerana dia ni, manusia ni hanya boleh menggambarkan apa yang dia pernah tengok dengan mata, yang dia pernah dengar dengan telinga. Yang ni pengalaman hawas, pengalaman indera. Padahal Allah Subhanahu Wa Taala ni mata tak pernah tengok, telinga pun tak pernah mendengar. Jadi sebab itu apa yang tergambar dalam benak hati kita Allah, itu bukan Allah. Dan pada yang sama dalam surah Al-Hadid, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dia adalah al-batin, yang maha tersembunyi. Wal awwalu, dia maha awal kerana dia wujud tanpa ada permulaan. Wal akhiru, dia maha akhir, dia tidak ada kesudahan. Wal zahiru, dia maha nyata, yakni nyata dari segi tanda-tanda kewujudan dia. Dari segi af'al dia panggil. Af'al, perbuatan dia ni nyata, iaitu segala yang wujud di alam ini semuanya adalah daripada perbuatan Allah. Jadi sebab itu af'alullah ini iaitulah al-aqwan, al-kaun dia panggil. Segala kejadian yang ada depan kita ini, segala makhluk ini semuanya adalah daripada perbuatan Allah Ta'ala, kejadian Allah Ta'ala. Allah yang mengadakan dia, Allah yang menghidupkan, dan Allah yang musnahkan, Allah yang matikan, Allah yang bentuk rupa. Itu dipanggil af'alullah. Perbuatan-perbuatan Allah. Apa dia perbuatan Allah? Ini macam malam ni tuan-tuan sekalian, hujan. Hujan ni perbuatan Allah. Munculnya hujan, itu perbuatan Allah. Berhentinya hujan, itu perbuatan Allah. Ataupun dalam bahasa lain kita biasa guna kejadian Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini dalam surah ini Allah Taala menyebut kepada kita satu persatu, supaya kita ni sentiasa yakin dengan Allah. Alladzi khalaqa fa sawwa, yang menciptakan makhluk lalu menyempurnakan kejadian makhluknya. Walladzi qaddara fahada, dan yang menentukan takdir. Fahada, lalu memberi petunjuk kepada makhluknya sesuai dengan takdir yang dia tentukan. Jadi sebab itu dalam hadis Nabi SAW menyebutkan, inna Allah qaddara maqadir al-khalaiq
qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sanah wa kana 'arsyu 'alal ma'. Hadis tuan-tuan sekalian dalam sahih Muslim. Nabi menceritakan, kata Nabi, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala qaddara, telah menentukan takdir sekalian makhluk 50,000 tahun sebelum dia menjadikan sekalian langit dan bumi. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, apa yang berlaku, kejadian-kejadian Allah, sama ada dari segi penciptaan, sempurnanya ciptaan, semuanya dengan takdir Allah Ta'ala, bukan menjadi begitu saja, tidak. Allah menentukan takdir dengan iradahnya, kemudian dia melaksanakan takdirnya dengan kudrahnya. Jadi sebab itu di antara sifat Allah Ta'ala ialah al-iradah dan juga al-qudrah. Segala yang berlaku di alam ini semuanya telah ditentukan oleh Allah Ta'ala dengan ketentuan berdasarkan kepada kehendak dia, dan semuanya tidak terlepas daripada ilmu Allah Ta'ala. Dan Allah mencatat ilmunya ini dalam Lauhul Mahfuz. Allah mencatat kejadian-kejadian dia ini sebelum berlaku, sebelum terjadi, di Lauhul Mahfuz. Fahada, setelah dia menentukan, lalu dia beri petunjuk. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita manusia, maka Allah Ta'ala bagi petunjuk kepada kita ini untuk hidup sebagaimana manusia. Jadi kerana itu tuan-tuan sekalian, kita jangan ingat bahawasanya perjalanan hidup kita ini berlaku dengan begitu saja, tidak. Semua memang telah ditentukan oleh Allah. Dan semuanya perjalanan hidup kita ini didorong oleh Allah Ta'ala, didorong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu manusia, oleh kerana dia diciptakan Allah, ditakdirkan sebagai insan, sebagai manusia, maka tubuh badan dia itu akan bergerak selari dengan takdir Allah sebagai manusia. Dia tak pernah berlaku manusia kemudian tengah-tengah tiba-tiba berubah menjadi binatang, ataupun binatang tengah-tengah berubah jadi manusia, tidak. Dia akan, Allah Ta'ala tentukan takdir. Dan begitu juga tuan-tuan sekalian, perjalanan bumi, perjalanan matahari, semuanya Allah Ta'ala tentukan takdir. Dia tidak boleh berjalan menyanggahi apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehinggalah sampai masanya ajal, dia panggil. Takdir Allah Ta'ala ini akan berjalan, takdir kehidupan. Allah Ta'ala mentakdirkan kita hidup, dan kita akan terus hidup, sehinggalah Allah Ta'ala menentukan satu lagi takdir yang bercanggah dengan takdir hidup, iaitu takdir mati. Alam ini juga sama juga. Alam ini akan terus berjalan, sehinggalah Allah Ta'ala menentukan takdir yang baru, iaitu binasa musnah, yang dinamakan sebagai kiamat. Maka dia akan akur dengan takdir itu, akan berlakulah alam ini pecah, binasa. Kemudian Allah Ta'ala menentukan pula takdir mewujudkan alam yang baru, yang namanya alam akhirat. Alam akhirat. Wallazi akhrajal mar'a, dan yang menumbuhkan al-mar'a. Al-mar'a asalnya ialah padang rumput ternak. Al-mar'a asalnya al-mar'a. Tapi kata Imam Ibn Katsir, walaupun disebut al-mar'a, asalnya itu padang rumput ternak. Ar-ra'i, penternak. Ar-ra'iyah, mana orang yang mana binatang ternak. Al-mar'a, padang rumput ternak. Tapi kata Imam Ibn Katsir, namun yang dimaksudkan ialah jami'as sunuf an-nabatat wa zuru'. Sekalian, dia panggil sekalian jenis tumbuh-tumbuhan dan juga tanam-tanaman. Jadi dialah yang telah menumbuhkan, yang mengeluarkan, yang mengeluarkan daripada tanah. Kita hanya menabur benih saja. Kita hanya menabur benih saja, tapi yang menumbuhkan itu, kata Allah, dialah yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Faja'alahu ghusa'an, namun apabila tiba masa, kata Allah, dia akan menjadikan rumput-rumput ini ataupun tumbuh-tumbuhan ini ghusa'an kering. Ghusa'an kering. Ahwa, lalu berubah menjadi hitam, kehitaman.
Asalnya hijau, tuan-tuan sekalian. Asalnya daun-daun ini, rumput ke, pokok-pokok ke, asalnya hijau, menghijau. Indah dipandang mata. Kemudian dia akan melalui proses, daripada hijau itu akan menjadi kuning, kemudian kemerahan, kemudian ahwa. Ahwa ini menjadi kehitaman, kemudian leput. Jadi Allah Ta'ala suruh kita ni ambil iktibar. Kehidupan kamu manusia pun sama juga. Kamu bermula dengan dewasa, daripada kecil menjadi dewasa. Kemudian kamu akan menjadi tua. Setelah menjadi tua itu kamu akan menjadi, orang Melayu kata bangka, tua bangka. Selepas itu mati. Bila mati akan binasa menjadi tanah. Cuma kamu kena ingat bahwasanya sampai masa Allah Ta'ala akan bangkitkan kamu. Allah Ta'ala akan bangkitkan kamu daripada kubur, tumbuh balik kamu daripada kubur. Jadi sama juga proses tumbuh-tumbuhan. Pokok tumbuhan tumbuh, kemudian mati, kemudian Allah Ta'ala tumbuh kembali tumbuhan yang baru, daripada benih yang sama yang gugur, ataupun yang ditanam oleh manusia, yang dicambahkan oleh manusia. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan tentang Quran. Sanuqri'uka fala tansa. Kami akan bacakan Al-Quran kepadamu wahai Muhammad, fala tansa, maka tidak akan kamu lupa apa yang dibacakan. Illa ma sya Allah. Ini satu khabar. Karena manusia ini, tuan-tuan sekalian, dia menghadapi masalah lupa. Semua orang begitu. Termasuk hafizul Quran, al-hafiz, dia akan menghadapi masalah lupa. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala bagi jaminan, kami akan baca kepada kamu wahai Muhammad, fala tansa, kita akan bacakan Quran di mana kamu tidak akan lupa. Allah Taala jaga, Allah Taala pelihara Quran dalam diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, illa masya Allah, kecuali ayat-ayat yang mana Allah Taala menghendaki untuk memansuhkan ayat itu. Jadi sebab itu bagi kita yang mengaji tentang ulum Quran, ada satu tajuk di sana iaitu nasikhun wa mansukh. Ada ayat yang mana Allah Taala tukar dengan ayat yang lain. Maka ayat yang hendak dinasahkan, nak dipadamkan oleh Allah Taala, nak diganti orang lain, Allah Taala akan takdirkan Nabi akan melupai ayat itu, kerana ayat itu akan diganti atau bakal diganti dengan ayat-ayat yang lain, iaitu ayat-ayat an-nasikh dipanggil. Ayat yang nasikh menggantikan pada ayat yang mansukh, yang dimansukhkan. Sanuqri'uka fala tansa. Kami akan bacakan kepada kamu Muhammad, maka tidak kamu melupai apa yang dibacakan Allah kepada kamu, illa ma sya Allah, kecuali apa yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki. Dan sebagian mufassir menyatakan bahawa apa yang dimaksudkan fala tansa iaitulah talabun, sebagaimana disebut oleh Imam At-Tabari yang dinakalkan oleh Imam Ibn Katsir. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Sesungguhnya dia, yakni Allah, mengetahui al-jahra, yang tampak, wa ma yakhfa, dan apa yang tersembunyi. Ini Allah Ta'ala mengetahui yang nampak dan juga yang tersembunyi. Kita manusia ini hanya mengetahui yang nampak, yang tersembunyi, yang bakal berlaku esok, ataupun apa yang berlaku selepas kita mati, kita dah tak tahu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, mungkin timbul persoalan, apa kaitan Quran ini dengan ayat sebelum ini? Sebelum ini Allah Ta'ala sebut, bertasbihlah kamu, sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi. Siapa Tuhanmu yang maha tinggi itu? Iaitulah yang menciptakan, lalu menyempurnakan ciptaan.
yang menentukan takdir segala kejadian yang ada di alam ini, lalu memberi petunjuk kepada makhluknya sesuai dengan takdir, sesuai dengan ketetapan yang dia tentukan, yang telah menumbuhkan pokok-pokok. Tiba-tiba datang Allah Ta'ala sebut Quran pula. Yang pertama, tuan-tuan sekalian, ya, Tuhan yang menurunkan Quran adalah zat yang menurunkan Quran adalah zat yang sama yang menciptakan. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kalaulah ciptaan yang ada depan kita ini hebat, maka Quran adalah kitab yang hebat kerana dia datang daripada zat yang maha hebat, zat yang mengetahui, zat yang menentukan, zat yang menciptakan. Dan Quran ini merupakan kalam dia, bukan kalam makhluk. Itu satu. Yang keduanya, Allah Ta'ala sebut innahu ya'lamul jahra ma yakhfa. Dia mengetahui yang terang dan juga yang tersembunyi. Maka Quran ini yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini merupakan panduan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk sepanjang zaman, termasuk zaman-zaman yang mana yang masih tersembunyi daripada ilmu manusia. Jadi tuan-tuan sekalian, sebab itu tidak ada buku yang ditulis oleh manusia melainkan perlu dipindah apabila berubah zaman, karena dia ditulis sesuai dengan zaman itu. Jadi kerana itu tuan-tuan sekalian, kita patut tengok teori-teori yang dibuat oleh manusia. Bila berubah zaman saja, dia ketinggalan zaman. Orang tak pakai dah teori itu. Dia perlu pada huraian baru. Dia panggil teori yang baru. Kerana zaman sudah berubah. Tapi Al-Quranul Karim, Allah Ta'ala mentakdirkan dia merupakan kitab sepanjang zaman. Kerana yang menurunkan dia itu ialah Ya'lamul jahra ma yakhfa. Zat yang maha mengetahui yang terang-terang, mana yang berlaku. Dia tahu apa yang berlaku pada zaman turunnya Quran, dan dia juga tahu apa yang bakal berlaku yang masih tersembunyi pada zaman turunnya Quran, termasuk zaman kita pada ini 1400 tahun daripada Nabi SAW. Bahkan zaman akan datang lagi Allah Ta'ala tahu. Dan dia menurunkan Al-Quran dan ditakdirkan, dan dia telah menentukan bahasanya Al-Quran ini kitab sepanjang zaman. Jadi sebab itu segala rahsia, segala keperluan untuk manusia mengatur pemerintahan negara ke, ekonomi ke, kehidupan keluarga ke, pendidikan ke, dan sebagainya, maka hidayahnya berada dalam Quran Al-Karim. Nah, hidayah untuk mengatur urusan manusia supaya urusan itu terlaksana dengan baik, maka panduannya berada dalam Quran Al-Karim. Karena Al-Quran ini merupakan kitab yang mana yang tidak akan basi. Nah, Al-Quran ini merupakan kitab yang sentiasa segar. Jadi kerana itu tuan-tuan sekalian, Imam Malik rahimahullah, dia pernah menyebutkan lan tasluha hadhil ummah illa bima salaha bihi awwaluha. Umat ini tak akan baik, tidak akan cemerlang. Umat Islam ini dia tidak akan mencapai kemajuan melainkan dengan apa yang dicapai oleh umat yang mula-mula dulu. Umat yang mula-mula itu umat yang mana? Iaitulah para sahabat. Para sahabat dulu mencapai kehebatan dengan apa? Dengan Quran. Maka betullah juga umat Islam sepanjang zaman, mereka hanya akan mencapai kehebatan, kegemilangan, ketinggian, kemajuan hanya dengan Quran saja. Dengan mereka membaca Quran, bukan sekadar baca. Kerana Quran ini bukan diturunkan untuk dibaca. Quran ini diturunkan untuk dijadikan panduan. Sebagaimana kita bertemu dalam ayat mula-mula suratul Baqarah, Dzalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Quran ini adalah kitabullah. Quran ini kitabullah. La raiba fihi, tidak ada sebarang keraguan di dalamnya. Hudan lil muttaqin, hidayah, petunjuk bagi orang bertakwa. Allah Taala tak sebut qiraatan atau tilawatan atau maqru'an sebagai bacaan untuk bertakwa, tidak. Allah Taala kata hudan,
untuk menjadi hidayah bagi orang bertakwa. Jadi baca ini sebagai jalan dia panggil. Baca ini sebagai jalan untuk merenung dan sebagainya. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Syekh Muhammad Al-Ghazali rahimahullah, dia pernah sebut dalam satu tulisan dia kata orang dulu oleh kerana Quran ini bahasanya tinggi, keilmuannya tinggi, jadi nak faham Quran ini memerlukan penguasaan bahasa yang tinggi. Jadi sebab itu orang Arab dulu mereka berlumba-lumba untuk belajar bahasa Arab. Pergi ke kampung-kampung, belajar balaghah, belajar nahwu. Kerana nahwu Quran ni tinggi, balaghah Quran pun tinggi. Dan kalau mereka hanya tahu bahasa Arab sikit-sikit, mereka tak boleh faham. Jadi sebab itu mereka berusaha mengaji sehingga kan terasasnya ilmu nahwu, ilmu balaghah dan sebagainya. Kerana dia asalnya ialah untuk dipanggil mereka menghafal syair-syair. Syair-syair untuk faham. Daripada syair itu bawa mereka kepada faham Al-Quranul Karim. Dan oleh kerana dalam Quran ini ada sejarah, mereka belajar pula sejarah nabi-nabi yang terdahulu. Daripada dia panggil apa? Daripada termasuk dipanggil daripada ulama-ulama ataupun bijak-bijak pandai di kalangan orang Yahudi dan sebagainya yang mengetahui sejarah Nabi Musa, sejarah Nabi Nuh dan sebagainya. Maka terhasillah kitab sejarah yang panjang, penerokaan pada sejarah. Dan oleh kerana Quran menyebutkan tentang geografi, menyebutkan tentang biologi, maka lahir ulama-ulama kajian-kajian dan sebagainya. Tapi kata Syekh Muhammad Al-Ghazali, umat Islam hari ini berbeza. Oleh kerana Quran tinggi dan dia pula melihat dia rendah, maka dia tarik Quran sama rendah dengan dia. Bukan dia melonjakkan diri dia untuk sama tinggi dengan Quran supaya dia boleh faham Quran, tidak. Jadi sebab itu rata-rata orang Islam pada hari ini dia memadai takat baca Quran, tajwid betul-betul, kemudian boleh hafal Quran. Dia tak mau mengaji bahasa Arab, dia tak mau mengaji balaghah, kerana susah, memang susah. Tapi tuan-tuan sekalian, anak-anak kita ini, ingat Allah Ta'ala sebut inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya hanya dengan kamu mengharungi kepayahan saja kamu akan bertemu dengan kesenangan. Jadi tuan-tuan sekalian, adik-adik kita, anak-anak kita ini mengaji sungguh-sungguh bahasa Arab dan nahwu, saraf, mengaji sungguh-sungguh balaghah, mengharungi kepayahan, hafal mufradat, kalimah-kalimah Arab itu, insya-Allah selepas ini dengan senang saja faham Quran. Dan bila faham Quran ini, dia ada kelazatan, kelazatan ilmu yang paling bernilai. Ilmu yang paling bernilai ini, yang paling lazat ialah memahami Al-Quran Karim. Tapi kena mujahadah untuk menghafal nahwu, saraf dan juga balaghah. Karena itu dipanggil, dan juga mufradatul Quran, kalimah-kalimah dipanggil, kalimah-kalimah Quran itu apa makna dia. Macam kita sebut ni al-a'la, apa makna dia? Sabbih, apa makna dia? Nazzih. Sabbih, nazzih. Kemudian al-khalaqa, apa makna dia? Al-mar'a tadi, apa makna dia? Jadi bila kita baca Quran, tuan-tuan sekalian, kita dapat menghayati. Wa nuyassiruka lil yusra, dan kami akan memberi kepada kamu wahai Muhammad, kami akan memberi kemudahan kepada kamu Muhammad, lil yusra, kepada syariat yang mudah, yang Islam, termasuk memahami Quran. Allah Ta'ala mudahkan, Allah Ta'ala akan mudahkan, tapi dengan syarat kita ada keinginan. Sebab Allah Ta'ala sebut tadi, kemudahan ini hanya akan datang setelah kamu mengharungi kepayahan. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang sanggup bermujahadah, berusaha payah untuk mencari keredaan kami, pasti kami akan tunjuk kepada dia jalan-jalan kami. Itu kena ada mujahadah. Dan penuntut ilmu ini dia kena rajin hafal. Tidak ada ilmu yang dia boleh tinggal. Orang dulu apa saja ilmu yang dia dapat, dia akan hafal. Dia cukup sayang walaupun satu dipanggil ilmu, dia akan hafal, dia akan pastikan dia faham dan dia ingat. Fadzakir
in nafa'atiz dzikra, maka berilah peringatan dengan Al-Quran wahai Muhammad. In nafa'atiz dzikra, sungguh bermanfaat peringatan itu. In di sini sebagian ulama kata dengan makna takkid, sesungguhnya. Fadzakir, maka berilah peringatan dengan Quran ini wahai Muhammad, kerana sesungguhnya peringatan ini memberi manfaat. Adzikra, nafa'atiz dzikra. Dan kata Imam Ibn Katsir, in ini iaitu syartiyah, jika, maka berilah peringatan sekiranya kamu mendapati peringatan itu memberi manfaat. Maka sebab itu dalam tafsir Ibn Katsir yang dibawa dipanggil kata-kata Sayyidina Ali. Sebab itu kita ni nak ajak orang ni kena pastikan dia tu nak dengar. Kalau dia tak nak dengar, tak boleh. Ilmu terlalu berharga. Ilmu terlalu berharga. Kita nak dakwah orang lain, kita tahu dah kata dia tak suka, tak perlu tuan-tuan sekalian sampaikan. Karena dalam ayat ini kata Ibnu Katsir, beri peringatan jika peringatan itu beri manfaat. Dan ilmu ni pun kena tengok kesesuaian. Kalau orang yang baru peringkat bawah, tak boleh kita ajak ilmu tinggi-tinggi. Sebab itu Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menceritakan, kami diajar sigharul ilmi qabla kibari. Kami diajar ilmu yang kecil-kecil sebelum ilmu yang besar-besar, dipanggil. Sebelum ilmu yang besar-besar. Ada setengah orang dia nak mengaji ilmu hebat-hebat saja, tapi ilmu bawah pun dia tak kuasai. Jadi menyebabkan dia ilmu itu tidak akan rusuh dalam diri dia. Jadi sebab itu Imam Ibn Katsir dia bawa ucapan Sayyidina Ali. Qala Amirul Mukminin Ali radhiyallahu anhu, ma anta bimuhaddisin qauman hadisan la tablughu uquluhum illa kana fitnatan li ba'dihim. Tidak engkau menyampaikan kepada satu kaum suatu ucapan yang tidak dapat disampaikan oleh akal mereka, mana tak dapat difahami oleh akal mereka, melainkan apa yang kamu sampaikan itu menjadi fitnah kepada mereka. Menjadi fitnah, bukan menjadi baik, menjadi fitnah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita tengok pada ketika di Mekah, Allah Ta'ala tidak turunkan ayat yang mengharamkan arak. Allah Ta'ala tidak menurunkan hukum hakam ni, tak banyak turun di Mekah. Di Mekah ni banyak turun ayat-ayat tentang iman, tentang akhirat. Sehingga kan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menyebutkan, kalaulah Allah Ta'ala menurunkan larangan-larangan jangan minum arak, jangan berjudi dan sebagainya lagi di Mekah, tidak akan ada orang yang ikut. Kerana mereka akidah pun tak tahu ke mana lagi, keyakinan pun tak tentu arah lagi, tiba-tiba suruh tinggal. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian, orang yang lama tak sembahyang, lama tak mengaji, kemudian dia pula pada masa yang sama tak tutup aurat. Tuan-tuan pergi sentuh tentang kepala dia tu, pergi baca, kamu ni tak tutup aurat ni berdosa, aurat ni wajib dan sebagainya. Lalu dia kata, saya peduli apa wajib ke tak wajib. Jadi tuan-tuan sekalian, dengan sebab tuan-tuan salah baca ayat, dia menjadi semakin rosak. Kalau tadi dia hanya tak tutup aurat, dosa, dosa besar lah kita kata. Sekarang ni dia berdosa lagi, iaitu mengkritik ayat Allah Ta'ala, mengkritik hukum Allah. Jadi sepatutnya cerita dulu, kita sebagai hamba Allah Ta'ala ini, kita kena semayang dulu, solat dulu. Orang ni tuan-tuan sekalian, kalau dia solat, insya-Allah yang lain-lain itu mudah. Ni dia dah berapa lama tak solat, ajak yang penting dulu, yang utama dulu, ikut keutamaan dulu. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian, kita nak sampai apa pun kepada orang, mesti tengok konten, sesuai ke tak sesuai. Orang tengah marah, tak boleh tuan-tuan sekalian. Kawan tengah temperature naik, tengah marah, tuan-tuan baca ayat Quran, dia akan rosak dia. Itu Sayyidina Ali sebut begitu. Bila kamu menyebutkan suatu ucapan kepada seseorang yang tak dapat difahami oleh akalnya, ataupun tak sesuai dengan situasi pada ketika itu, maka ucapan itu akan menjadi fitnah untuk mereka.
Ini disebut oleh apa ni, dan dia juga berkata hadisin nas bima ya'rifun atuhibbuna ayyukadzibullah wa rasulah. Sembang dengan manusia, sampaikan kepada manusia apa yang mereka faham. Apakah kamu menghendaki ataupun kamu suka dan mereka mendustakan Allah dan Rasul. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, benda yang jauh daripada pemahaman orang lain, stop dulu, tangguhkan dulu, sembang dulu perkara yang mereka dapat faham dulu. Saya zakaru man yakhsha, akan mengambil pelajaran dari Al-Quran itu man yakhsha, orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah teman-teman sekalian, kita sambung minggu depan insyaAllah, separuh lagi daripada surah Al-A'la. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.